Undang-undang tubuh kerajaan. Menduga kau berlalu pergi. Kelas dah nak mula. Eh, ya ke? Alamak, PKP dah kelas ke? Dengan rambut tak gunting ni, PKP, kena gunting tutup. Ah, tak apalah, jom kita mulalah, tak apalah. Kalau keluar tentang undang-undang tubuh, okey, nampak tak? Dalam buku teks yang kita belajar untuk SPM, Form 5, undang-undang tubuh yang kita belajar dua. Undang-undang tubuh Kerajaan Johor, undang-undang tubuh Kerajaan Terengganu. Nampak tak ni? Poin dia bukannya 100% sama, tak. Tapi banyak persamaan. Okey, adik-adik, yang pertama, kalau kita jumpa je undang-undang tubuh Kerajaan Johor ataupun Kerajaan Terengganu dalam peksa, mula-mula, kita macam ni. Kita nampak TBH. Pertama, TBH. Pertama dibuat antaranya untuk tolak British. Lepas tu TBH juga. Apa TBH? Tak boleh serahkan kerajaan ini kepada kerajaan lain. Itu yang pertama. Ada lagi tak? Rasa ada lagi tak? Eh pakcik, ada lagi satu tinggal lah. Eh betul lah. Betul. Satu lagi. Ingat tubuh. Ingat je tubuh. Ingat tubuh saya. Slim tak? Slim tak tubuh saya? Gemuklah. Hah? Debab naga gemuk? Okay, fine. Sentap, okay? Fine. Oh. Okay. Debab campur gemuk menjadi demuk. Nampak tadi, eh? Debab campur gemuk menjadi demuk. Okay? Antara cerita-cerita yang wujud dalam undang-undang tubuh, poin-poin penting lah yang terdapat dalam undang-undang tubuh Kerajaan Johor dan Kerajaan Terengganu ada ni, demuk. Untuk mewujudkan pemerintahan bercorak demokrasi menggantikan sistem raja berkuasa mutlak. Itu poin sangat penting. Oh, pakcik. Maknanya undang-undang tubuh Kerajaan Johor lebih kurang undang-undang tubuh Kerajaan Terengganu lah kan? Iya, betul. Johor dan Terengganu. Aku tengok penyu telok. Aku tengok penyu telur. Macam mana nak ingat poin-poin penting undang-undang tubuh Kerajaan Johor? Antara lagi poin-poin penting yang terdapat dalam undang-undang tubuh Kerajaan Johor, rahsianya terdapat dekat sini, dekat J, HO dengan R. J itu apa? J itu maksudnya Jemaah Menteri. Jemaah Menteri akan bertindak untuk perlaksanaan. Nombor dua, mereka buat apa? Mereka akan berikrar tak setia kepada raja dan kerajaan Johor. Yang ketiga, mereka apa? Mereka akan bersidang. Mereka akan bersidang sebulan sekali ataupun pada bila-bila masa di atas permintaan raja ataupun menteri besar MB ataupun naib menteri besar ataupun di atas permintaan tiga orang jemaah menteri. Pakcik, R tu untuk apa? Ha, R. R ni stand for raja. J tadi jemaah menteri, betul tak? R ni raja. Okey, raja. Okey, dalam undang-undang tubuh Kerajaan Johor ada menyatakan tentang raja. Raja tu mesti Islam, Melayu, lelaki dan pewaris Johor yang sah. Pertama, itu lah. Nombor dua, tentang raja. Raja mesti Islam, Melayu, lelaki dan pewaris. Okey, pewaris yang sah. Nombor dua, raja akan buat apa? Raja akan lantik menteri besar. Okey, manakala jawatan naib MB akan ditentukan oleh jemaah menteri tapi dengan perkenan oleh raja. Itulah okey antara tugas raja atau fungsi raja dinyatakan dalam undang-undang tubuh Kerajaan Johor. Senang tak? Yes. Poin terakhir yang penting juga, HO, bawa keluar sini. HO, padam sini, jadi sini. Jadi apa? No. No, serahkan negeri Johor kepada kerajaan lain. Tujuan dia sebab apa? Menghalang. Zaman dulu, British cuba nak mengambil Johor. Lepas tu, undang-undang tubuh ini dia buat. Dia tak peruntukkan undang-undang di dalam undang-undang tubuh Kerajaan Johor. Nyatakan bahawa no. No, serahkan negeri Johor kepada kerajaan lain. Jawapannya untuk menghalang British daripada mengambil kuasa dekat Johor. Faham ni? Eh,
Kesimpulan dekat sini, kalau adik-adik nak ingat poin-poin penting dalam tajuk Undang-Undang Tubuh Kerajaan Johor, ingat ni je. Ingat TJM. TJM, okey? Apa maksud T? Okey, T tu stand for tubuh. Okey, kita baca tadi. TBH, maksudnya tolak British. TBH, tak boleh serahkan negeri kepada kerajaan lain. Lepas tu pula J. Apa J? J kat sini letak J. J maksudnya Johor. Poin penting dia J dengan R. Ingat tak? J ni apa? Tentang jemaah menteri. Apa tugas jemaah menteri? Siapa lantik mereka? Okey, R dan R. R ni mengenai raja. Lepas tu apa? TJ? Yes. M. Apa maksud M pula? M maksudnya ialah menang. Okey? MNG. Soal tiga sini eh. Satu, dua dan juga tiga. MNG ni apa? Kalaulah, kalau jumpa dalam peksa tu ujian, dia kata dekat ikut undang-undang tubuh Kerajaan Johor, siapakah yang bertindak dari segi perundangan? Ingat ni, ingat menang. Apa MNG? MN maksudnya Majlis Negeri akan bertindak untuk menggubal undang-undang ataupun digelarkan sebagai perundangan. Dapat tak ni?